Pre-council ni bukan Yang bukan dekat sini tu ke? Maksudnya dekat yang mana? Ceras tu. Tak ada. Hari ni yang tu sudah dibatalkan. Mesyuarat luar biasa Majlis Tertinggi itu sudah dibatalkan. Hari ni kita buat perbincangan lah bersama dengan Presiden parti. About what? It's just a way forward for Perikatan Nasional. Ini hanya satu perbincangan bersama dengan Presiden parti. Okay. Yeah. So, kita selesaikan dulu. Lepas mesyuarat nanti kita jumpa. Okay. Okay, thank you. Okay, Pak.